Untuk negeri-negeri yang apa dilaksanakan PKPB ini kan, adakah masih lagi digalakkan untuk work from home, bekerja bekerja dari rumah? Sebab kalau bekerja dari rumah tu, takut nanti orang banyak menipu pula. Ya, saya tahu keputusan kita bincang semalam, kita tak bincang lagi tentang work from home. Kalau kita tengok sekarang ni, dah tak banyak kawasan yang kita kenakan PKPB. Kalau ikutkan negeri, hanya satu saja yang secara keseluruhan, iaitu wilayah persekutuan. Satu saja. Kalau kita tengok Selangor, walaupun kita kata seluruh Selangor masih PKPB, tapi ada beberapa daerah tadi yang saya umumkan dah terkeluar. Jadi ada empat daerah dah tidak dikenakan PKPB. Jadi sekarang ni semakin luas kawasan PKPB tersebut. Jadi mungkin perkara ini akan dibincangkan sama ada adakah ada lagi keperluan untuk work from home, kerja daripada rumah, ataupun sekarang ni saya sudah come back kepada PKPP, boleh bekerja di pejabat semula. Tapi ini akan dibincang dengan KPPA, Perkhidmatan Awam, Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam, dan juga mungkin MITI juga, kerana swasta dan industri di bawah MITI. Kita akan bangkitkan sekali lagi. Jangka bila dapat keputusan? Kita akan mesyuarat lagi pada hari Isnin. Mungkin hari Senin saya akan bangkitkan beberapa perkara yang belum mendapat jawapan tadi. Saya akan bangkitkan pada hari Senin. Okey?